Ini yang sebenarnya menaikkan rasa muak anak-anak muda untuk mendekati UMNO. Bukan kerana presiden, kerana pemimpin yang nak menikam presiden sekarang ini. Bila Harry sebut tentang presiden, selepas pada keputusan ni dibuat, ni kan, teruk sangat presiden ni kena cerca. Siap naik kain pemidang, buat infografik. Dipercaya yang dibuat ni adalah kalangan ahli-ahli UMNO sendiri. Kenapa buruk sangat perangai grup-grup yang oportunis ni? Grup oportunis inilah yang masih lagi belum dibersihkan selepas pada PAD14 baru ni. Rupanya bila mendapat sedikit saja kuasa, mula mengeluarkan sirik, mengeluarkan belang masing-masing. Jadi kalau Datuk Rafi kata kenapa masih ada lagi tu, mungkin mereka menunggu. Mereka pun tahu kerajaan Pakatan Harapan ketika itu 22 bulan berantakan sama mereka. Apabila kita pun tahu Anwar nak berebut kuasa daripada Mahathir. Mahathir pula tak percaya pada Anwar. Jadi di situ ada peluang-peluang, ruang-ruang kosong yang mereka nak masuk. Jadi sebab tu saya kata, apabila presiden diserang, siapa yang pertahankan? 3 sayap ni. Wanita, pemuda, puteri di belakang presiden. Ada dolak balik. Sehingga kan akhirnya ketua pemerintah sendiri meletakkan jawatan sebagai Menteri Pengajian Tinggi. Itu manisnya perjuangan dalam UMNO. Isyarat jelas. Isyarat jelas. So kepada pimpinan yang masih lagi rasa mereka ada sokongan Akar Umbi seolah-olah nak terbalikkan mesyuarat MKT.